Masih imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wallazi arsala rasulahu bil huda wad-dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal munafiqun walau karihal fasiqun. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Faya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, pertamanya dipanjatkan syukur dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan rahmatnya diberikan kita ruang dan kesempatan pada pagi ini. Insyaallah kita akan sambung balik perbincangan kita menerusi kitab Sejarah Persyariatan Islam, yang mana kita telah sampai berkaitan dengan bab kitab-kitab dalam mazhab Abi Hanifah, mazhab Abu Hanifah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ulumina fid darain. Amin ya rabbal alamin. Al-Qutub fi mazhab Abi Hanifah. Kitab-kitab yang terdapat di dalam mazhab Abu Hanifah. Awwalu man dawana min talamizi Abi Hanifah tilmizahul al-akbar Abu Yusuf. Murid yang paling awal yang belajar dan mengarang akan segala buku-buku daripada mazhab Imam Abu Hanifah ialah muridnya yang paling utama, iaitu Abu Yusuf. Qala Ibn Nadim, berkata Ibn Nadim, fil Fahrasat, di dalam kitab Fahrasat, lahu minal kutub fil usul wal amali kitabus salah kitabuz zakah ila akhirul kutubil fiqh. Bagi Abu Yusuf ini ada kitab-kitab pada masalah usul dan pada masalah amali, iaitu kitab solat, kitab zakat, sehinggalah pada penghujung daripada kitab-kitab fiqh. Walahu imla', dan dia juga menulis kitab imla. Rawahu Bashar bin Walid Al-Qadi, yang meriwayatkan akan dia daripada Bashar bin Walid Al-Qadi, yahtawi ala 36 kitaban, yang merangkumi sebanyak 36 kitab. Mimma farau Abu Hanifah, yang telah dipecahkan oleh Imam Abu Hanifah. Kitabul Ikhtilafil Amsar, kitab perbezaan di kalangan bandar-bandar, iaitu kitab yang berkaitan perbezaan di kalangan mufti-mufti yang terdapat di dalam bandar-bandar besar. Kitabul Raddi ala Malik bin Anas, kitab kritikan terhadap Imam Malik bin Anas. Kitab Risalatuhu fil Kharaj ila Rashid, dan kitab iaitu suatu surat yang ditulis pada masalah kharaj, iaitu zakat, iaitu cukai, kharaj ni cukai, ila Rashid, kepada Ar-Rashid. Kitabul Jawami
dan kitab Jawami Al-Lafahu yang dikarang li Yahya bin Khalid kepada Yahya bin Khalid, yahtawi ala arba'ina kitaban, yang merangkumi 40 kitab. Zukira fihi, yang disebut di dalamnya, ikhtilafun nas, perbezaan pendapat di kalangan manusia, wa ra'yil ma'khuz ma'khuzubih, dan pendapat-pendapat yang dipegang. Walam yasil ilaina min kutubih, semua kitab-kitab ini tak sampai pada kita, illa risalatahu ila kutub ila kutubiha fi kharaj ila rasyid, malaikat risalah yang telah dia hantarkan, iaitu pada masalah cukai kepada Ar-Rashid. Wahia matbu'ah di Mesir, kitab itu dicetak di Mesir. Qala fi awalihi, yang dia kata pada permulaannya, iaitu masalah kharaj ni, masalah cukai ni, dia tulis surat tu, hantar kepada Ar-Rashid. Siapa Ar-Rashid? Iaitu Khalifah Ar-Rashid. Jadi dia hantar kepada iaitu khalifah pada ketika itu Harun Ar-Rashid. Harun Ar-Rashid. Inna Amirul Mu'minin, sesungguhnya Amirul Mu'minin, ayyadahullahu ta'ala, semoga Allah ta'ala memberikan kekuatan dan kekuasaan kepadanya. Sa'alani an ada'a lahu kitaban jami'an, telah meminta kepada aku untuk aku mengarang sebuah kitab yang merangkumi ya'malu bihi fi jabayatil kharaj, yang boleh diambil sebagai panduan dalam masalah mengutip cukai, wal usyur, usyur juga adalah sejenis cukai, wasadaqat, dan juga berkaitan dengan zakat, wal jawali, dan begitu juga pada masalah jizyah. Al jawali ni al jizyah, wa ghairu zalik, dan selain daripada itu, mimma yajibu alaihi nazru fihi, yang perlu kepada sedikit kajian kepadanya, wal amalu bih, yang dapat diamalkan dengannya, wa arada bizalika raf'u zalim 'an ra'yatihi, tujuannya ialah untuk memastikan tidak berlaku kezaliman kepada rakyatnya. Imam Abu Yusuf pada ketika itu dia kata, yang dia karang kitab berkaitan dengan Al-Kharaj ila Rasid ni, iaitu berkaitan dengan cukai ni, ialah atas permintaan khalifah sendiri, suruh dia tulis satu kitab berkaitan dengan masalah cukai kharaj, iaitu cukai yang diambil daripada orang-orang yang bukan Islam. Dia panggil kharaj, ataupun cukai-cukai tanah lah ni, yang diambil daripada orang bukan Islam. Dan usyur, usyur ni cukai daripada hasil-hasil tanaman, ataupun dipanggil sebagai, kita tak panggil cukai lah, usyur ni biasanya zakat lah, zakat, yang diambil daripada zakat pertanian. Zakat pertanian ni dia ada dua jenis, satu jenis dia tanaman-tanaman yang air itu memang masuk sendiri, tak perlu kita nak siram, tak perlu buat tali air, tak perlu apa, dia masuk sendiri, yang tak perlu kepada laluan-laluan air. Maka dalam bentuk ni zakat dia lebih tinggi. Ada keadaan yang mana tanaman yang perlu kepada siraman air, air ni kita kena tarik buat masuk, kena ada usaha, kena upah dan sebagainya, maka dia punya kadar zakat dia tu adalah unsur, 1/10 ya, kurang disikit. Baik, wasadaqat, sedekah ni berkaitan dengan zakat, dan begitu juga ajiziah.
jizyah ni cukai kepala lah. Nah, jizyah ni cukai kepala yang dikutip daripada orang yang bukan Islam. Nah, jadi dia kata tujuan ni adalah supaya raf'un zalmi ar-ra'yatihi, nak memastikan tidak berlaku kezaliman terhadap rakyat dia. Jadi dia pastikan bahawasanya dasar cukai yang dilaksanakan tu tidak membebankan dan tidak memberikan sesuatu kezaliman, iaitu mengambil hak-hak rakyat tanpa ada kebenaran daripada syarak. Wasilahu li amrihim, dan tujuannya adalah untuk memastikan kebajikan kepada rakyat. Ini tengok, kita tengok Khalifah Harun al-Rashid ni yang begitu prihatin terhadap nasib rakyat, dan dia pastikan segala apa yang dia buat ini betul-betul berpandukan kepada syariat. Wa wafaqallahu ta'ala amirul mu'minin, semoga Allah ta'ala memberi taufik kepada amirul mu'minin, wa syaddadahu, dan menguatkannya, wa anahu, dan membantunya, ala matawalla min zalik, di atas urusannya semikian itu, wa sallamahu mimma yakhafu wa yahzar, dan menyelamatkannya daripada perkara yang dia takut dan yang dia bimbang, wa talaba minni an ubayyina lahu ma sa'alani anhu, dan dia minta juga kepada aku untuk aku menerangkan daripada permasalahan yang dia telah nyatakan kepada aku, mimma yuridul amalu bih, dari apa yang hendak dilaksanakan nanti, wa ubassirahu wa ashrahu, dia minta juga agar aku mentafsirkannya dan aku menghuraikannya, wa qad fasartu zalika wa syarahtuhu, dan aku telah menghuraikannya dan telah mentafsirkannya demikian itu, wal kitabu min arqama kataba wa ahsanu wa huwa zaghirah min zairi zalikal ahli, dan kitab daripada sebaik-baik karangan, seelok-elok yang terdapat daripada segala kebaikan pada zaman tersebut, wa wasalana min kutubihi aidon, dan sampai juga kepada kita daripada karangannya Kitabul Ikhtilaf Abi Hanifah wa Ibnu Abi Layla, iaitu kitab perbezaan pendapat di kalangan Imam Abu Hanifah dan Imam Ibnu Abi Layla. Wa zukira fihi masailul kasirah, dan disebut di dalamnya berbagai masalah yang banyak, mimma ikhtalafa fihi, yang menjadi perselisihan padanya, hazani imaman, dua imam ini, allazani talaqa anhuma, yang diambil ilmu daripada kedua-duanya, wa huwa ahyanan wafiqu Abu Hanifah, yang mana dia kadang-kadang sepakat dengan Abu Hanifah, wa ahyanan ya'khuzu bi ra'yi Ibnu Abi Layla, dan kadang-kadang dia pilih pendapat Ibnu Abi Layla, wa qad akhadha Syafi'i zalikal kitab, dan Imam Syafi'i ambil kitab-kitab ni, fa ba'du ayarwa ara'a a'immatu salasah, lepas tu dia pula buat kajian kepada pendapat imam yang ketiga, iaitu Abu Hanifah, Ibnu Abi Layla dan Imam Abu Yusuf, wa yazkuru ba'da zalika, dan Imam Syafi'i sebut pula selepas daripada tu, ma yurajjihu minha, apa yang hendak diterjihkan daripadanya, wa rubbama akhtara li nafsihi ra'yan akhara, kadang-kadang dia pilih buat pendapat dia sendiri kan, ghairu ma ra'au, selain daripada pendapat-pendapat yang ada, wa hazil masail min hazal kitab tatabayyana minha kaifiyatul istiba' allazi asasur ra'yi, kitab-kitab ini membincangkan masalah-masalah bagaimana kaedah cara mengeluarkan hukum, yang mana ianya menjadi asas kepada untuk melahirkan pendapat-pendapat dalam masalah agama. Jadi disebut sini Imam Abu Layla ni, dia jadi mufti pada ketika tu, atau kita panggil qadi, qadi di Kufah tu, Imam Abu Layla ni. Imam Abu Hanifah ni dia seorang guru besar, seorang syekh besar yang memiliki beberapa orang murid yang masyhur dengan kealiman dia. Jadi bila kadang-kadang bila ada masalah, Imam Abu Layla ni, Ibnu Abi Layla ni, dia buat keluar satu pendapat.
Bila pendapat tu diketahui oleh Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah ada kalanya dia tak setuju dengan Imam Ibn Abi Layla ni. Lalu dia keluarkan pendapat lain. Manakala Imam Abu Yusuf pula, dia ni anak murid kepada Imam Abu Hanifah. Dalam waktu yang sama juga, dia juga berguru dengan Imam Ibn Abi Layla ni. Ha, dia mengaji juga. Ha, jadi dia pada sana, dia buat kitab karangan ni, perbezaan pendapat dalam masalah yang terdapat di kalangan Imam Abu Yusuf dengan Imam Abu Layla. Ha? Ha, jadi di sana, dia tengok daripada pendapat ni, ini nas dia. Daripada pendapat ni, ini nas dia. Ha, ini dalil dia. Lalu dia merojehkan, masa rojeh ni, dia sokonglah pendapat mana. Kadang-kadang dia sokong pendapat Abu Hanifah. Kadang-kadang dia sokong pendapat Imam Ibn Abi Layla. Kemudian Imam Syafi'i pula mari. Imam Syafi'i mari ambil kitab tu pula, buat kajian terhadap kitab tu. Lalu dia buat perbandingan di antara tiga imam pula, Imam Abu Hanifah, Imam Ibn Abi Layla dan Imam Abu Yusuf. Ha? Ha, jadi dia buat daripada benda tu. Kadang-kadang dia tolak tiga-tiga pendapat, dia pakai, dia buat pendapat dia yang baru. Ha? Ha, ini Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Ha? Ha, jadi di sinilah yang mana dalam kitab ni boleh kita dapati bagaimana kaifiyatul istinbat, cara nak mengeluarkan hukum, ha, kaedah. Ha, bagaimana kita nak boleh, kita nak dapatkan, oh ni dia tahu hukum sunat, ni wajib, ha, ini haram. Macam mana boleh keluar hukum macam ni? Ha, dalam kitab tu dia ajar bagaimana kaedah yang berpandukan daripada kaedah mana yang boleh kita guna untuk mengeluarkan hukum. Maksud dia, daripada bahan mentah tu nak proses untuk jadi satu bahan yang boleh kita guna setelah diproses, dimasak dan sebagainya. Ha? Kemudian ada dalam masalah, ha, dalam mazhab Imam Abu Hanifah ni, iaitu domanus sina, ha, iaitu jaminan dari kilang. Ha, jadi orang yang mengeluarkan produk, dia kena ada jaminan daripada produk dia. Ha? Ha, ni permasalahan-permasalahan yang berkaitan dengan masalah fiqh lah ni, yang ditulis dalam mazhab Imam Abu Hanifah. Kan? Iaitu yang pertama, iza aslama rajul ila khayyat sauban fakhatahu qaba faqala rabbu saub amartuka biqamis waqala al-khayyat amartani biqaba qala Abu Hanifah al-qawlu qawlu rabbi saub wa yudbinu al-khayyat qimata saub wa bihi ya'khuzu Abu Hanifah. Baik, iaitu masalah dia, apabila seorang laki-laki dia telah menyerahkan kepada tukang jahit akan sepasang kain, ha? Dia bagi pada tukang jahit ni sepasang kain, kain ni, kemudian tukang jahit tu dia jadikan daripada kain dia tu, kain tadi ni sarung, kain tadi ni dia buat sarung, ha? Kemudian kata tukang, kata tuan kain ni, ha, aku suruh buat baju bukan buat sarung, kan? Kata tukang jahit, tak, engkau suruh buat sarung. Dia kata, ha, bila berlaku perselisihan pendapat macam ni, maka kata Imam Abu Hanifah, kita akan terima dakwaan tukang kain, eh bukan tuan empunya kain, ha? Maka tukang jahit kena bayar balik khimah harga kain yang dia buat salah jahit tadi tu. Ha? Ha, ni. Maka inilah pendapat yang diterima oleh Abu Yusuf. Ha? Ha. Waqala Ibn Abi Layla al-qawlu qawlul khayyat. Kata Imam Ibn Abi Layla, dakwaan yang kita terima ialah dakwaan tukang jahit. Kita tak terima jawab dakwaan daripada tukang, tuan empunya kain. Ha, ni kata Imam Ibn Abi Layla. Walau anna sawba sa'a min inda khayyat faqala Abu Hanifah la domana alaihi wala ala qasar wasiba wa ma ashbahu min al-umal illa fi ma jatat aidihim. Baik. Kalaulah kain tu, ha,
dibuat, dibuat ataupun diambil daripada tukang jahit, maka kata Imam Abu Hanifah tak perlu gantilah kain tu, kain tukang jahit kan. Maksudnya kain tu asal dia milik tukang jahit, dia dibeli kain tu upah untuk buat pakaian, maka ni tak perlu ada, tak perlu ada ada gantian dah. Kemudian wala ala qasari wasaba'i wa ma asbahu min al-umal illa fi ma jadat aydihim, dan begitu juga kepada dia panggil sebagai al-qasar wasiba', segala dikalakan kain itu, diwarnakan dan sebagainya, wa ma asbahu min al-umal, dan mereka-mereka yang bekerja pada menjalankan tugas-tugas untuk membuat kain tersebut, pakaian tersebut ini, pekerja-pekerja dia, ila fima jatat aidihim, melainkan kesalahan yang mereka buat sendirilah, hasil daripada tangan-tangan mereka. Wa qala ibnu abi laila hum dominuna lima halaka indahum, kata Imam Abu Laila, tak, orang yang siapa yang merosakkan barang tu, barang tu rosak dekat siapa, kalau rosak kat orang tu, orang tu kena ganti balik walaupun bukan sebab dia. Jadi kain tu duduk suka jahit, tiba-tiba kain tu jadi rosak, maka yang kena ganti walaupun bukan perbuatan tukang jahit, tukang jahit bertanggungjawab terhadap baju tersebut, pakaian tersebut. Ini pendapat Imam Abu Laila. Waqala Abu Yusuf hum dominuna illa ayuji asyai'un ghalib, kata Imam Yusuf, mereka memang kena, orang yang bertanggungjawab yang mendapat amanah tersebut, mereka kena bertanggungjawab dan menggantikan menjadi penjamin kepada barang yang mereka pegang, melainkan mereka boleh mendatangkan alasan-alasan yang pada kebiasaannya bukan atas sebab mereka. Wa qala syafi'i man damana ajra qasa zalika ala anna ariyah tadma'nu, kata Imam Syafi'i pula, sesiapa yang diberikan jaminan al-ajra, iaitu mendapat upah kan, qasa zalika ala anna ariyah tadmanu, maka dia juga dikiaskan dalam masalah al-ariyah, iaitu pakaian-pakaian al-ariyah, pakaian-pakaian yang menjadikan ianya dipanggil sebagai al-ariyah ni dalam masalah fiqah, iaitu biasanya adalah tempat tinggal yang menjadi kawasan yang mendapat jaminan daripada seseorang, maka dia juga menjadi tanggungjawab kepada permasalahan ataupun tempat yang menjadikan dia tu sebagai orang yang berkuasa di kawasan tersebut, ataupun kita panggil pemilik lah, pemilik tempat tu, maka dialah yang bertanggungjawab terhadap perkara tu, maka dialah yang wajib untuk membayar apa-apa yang berlaku di kawasan dia kan. Kemudian dalam masalah yang lain pula, hilakul mabi' indal mustari fi zamanil khiyar, iaitu peniaga merosakkan barang, barang yang dibeli, barang ni dibeli, kemudian barang ni rosak pada tangan orang pembeli dalam tempoh khiyar. Jadi bila kita beli barang ni, dalam masalah pembelian barang ni, dia ada masalah khiyar. Khiyar ni maksud dia dalam tempoh jaminan lah, dalam tempoh jaminan ataupun dalam tempoh proses buat keputusan,
Okey, kita panggil khiar ni proses buat keputusan. Dia beli barang, kemudian dia bagi pilihan selama 3 hari. Kalau dia rasa berkenan dengan barang tu, tak payah hantar dah, dia ambil terus. Kalau dia rasa tak berkenan, dia boleh pulangkan balik barang tu dalam tempoh 3 hari. Atas apa juga sebab sekalipun. Jadi dia panggil itu tempoh khiar. Okey. Tempoh pilihan. Jadi masalah sekarang ni, barang tu rosak pada dalam tempoh tu. Dan rosak pula pada tangan pembeli. Ya. Ha, barang tu berlaku lah, tak kerosakan atau sebagainya pada tangan pembeli. Ya. Ha, jadi pembeli ni siapa yang nak kena bayar barang tu? Ha, adakah pembeli bertanggungjawab atas barang tu ataupun peniaga yang bertanggungjawab atas barang tu? Ha, ini kan. Ha. Iza stara rajul bai'an. Kalau seorang membeli, ya, seorang laki-laki membeli satu barang, ala anna ba'i' bil khiyar, daripada seorang penjual dengan akad khiyar, akad pilihan tadi, yauman, selama satu hari, wa qabadahul mustari, kemudian mustari ambil dah barang tu, orang yang beli ni dah ambil barang tu, fahalaka indahu, lalu barang tu rosak, rosak pada tangan orang yang beli. Qala Abu Hanifah, al-mustari daminum bil qimah, pembeli kena bayar dengan harga barang tu. Kena bayarlah. Li'annahu akhazahu ala baik, kerana dia dah ambil daripada penjual. Wazalika ra'ya Yusuf, dan inilah juga pendapat Abu Yusuf. Waqala Ibnul Abi Layla, berkata Ibnu Abi Layla, huwa amin. Kata Ibnu Abi Layla, dia ni pemegang amanah je. Pembeli ni jadi pemegang amanah. Walau anna khiyar kana lil mustari, fazalika indahu wa huwa ala alaihi bisamanihi allazi istarahu bihi fi qawlihi ma. Jadi kata Imam Abi Layla, dia sebagai pemegang amanah, dia masalah pemegang amanah ni lain. Pemegang amanah ni, jadi kalau kita ambil sini, kalau ikut pendapat Imam Ibn Abi Layla, dia kata pemegang amanah. Macam mana masalah pemegang amanah? Pemegang amanah ni dia masalah lain. Sebagai contoh dia, saya jadi pemegang amanah kan, ada orang simpan barang kat saya, saya pegang amanah tu, orang punya, bukan milik saya. Barang ni milik orang lain, saya jaga. Tiba-tiba barang tu rosak. Rosak tadi tu bukan dengan sebab saya. Rosak tadi tu dengan sebab faktor lain. Ada orang langgar ke, tapi bukan sebab saya yang buat. Saya letak pada tempat yang baik, tapi dia rosak disebabkan faktor lain, bukan sebab saya. Maka saya tak wajib bayar kerosakan tu, sebab atas dasar pemegang amanah tadi. Jadi Imam Ibn Abi Layla dia bawa masalah mustari tadi tu sebagai pemegang amanah. Jadi kalau rosak tu akibat mustari pembeli tadi tu, dia wajib bayar. Tapi kalaulah rosak tu bukan sebab dia, dia tak wajib bayar. Dia tak situ. Imam Abu Hanifah kata tak, dia adalah seorang mustari pembeli, maka barang tu rosak dengan sebab dia ataupun bukan dengan sebab dia, dia menjadi bertanggungjawab terhadap barang tu. Itu perbezaan antara pendapat Imam Abu Layla dengan Imam Abu Hanifah dalam masalah. Walau anna khiyarkana mustari fahalaka indahu. Sekalipun bahawasanya al-khiyar, waktu pilihan tu, kana li mustari, adalah menjadi milik ataupun waktu kepada pembeli, fahalaka indahu, maka barang itu rosak di sisi pembeli, fahuwa alaihi bisamanihi, maka dia wajib bayar dengan harganya, allazi istarahu bihi fi qawlihima, yang dia telah beli dengan harga tersebut pada pendapat keduanya, iaitu Imam Abu Yusuf dan Imam Abu Hanifah.
Wa qala Syafi'i huwa dominu li qimatihi wa innama mana'ana an nadmanahu samanuhu annal bay' layatimu fihi wa mana'ana an natrahu ad-daman anhu annahu lam ya'khuzuhu illa ala bay'i ya'khuzu minal mustari bihi aywadan fala naj'al al-mabi' illa madmunan wala wajhu li anna yakuna aminan fihi innama yakuna rajulu amabna fima la yamliku wala yantafi' bihi manfa'ata ajlah wala ajlah wa innama yamsukuhu li manfa'ati rabbihi la li manfa'ati nafsihi sawa'un fi zalika kana yakunu aminan fihi wa innama yakunu rajulu aminan fima lam la yamliku wala yantafi' bihi manfa'atal khiyal lil ba'i aw lil mustari li'anna al-bay' la yatimu fihi hatta halak. Baik, kata Imam Syafi'i, Imam Syafi'i dia keluarkan satu pendapat lain. Huwa dominul liqimatihi, dia menjadi penjamin ataupun pengganti kepada harga barang tersebut. Wa innama mana'na annadma'ahu samanuhu. Jadi kemah tu maksud dia, dia kena bayar kadar kerosakan tu saja. Bukan harga barang keseluruhannya tak. Kerosakan yang rosak tu dia bayar bahagian rosak saja, kata Imam Syafi'i. Pembeli ni bayar bahagian rosak sahaja. Kan? Sebab apa? Anna nadmanuhu samanah. Kami ni tak benarkan dia bayar harga barang tu. Anna bay' ala yatimu bih, kerana urusan jual beli itu tak sempurna. Kan? Dia ambil itu atas khiyar. Khiyar ni maksud dia dalam dua, antara beli dengan tidak. Kan? Pilihan lagi. Jadi urusan jual beli itu tak sempurna. Bila tak sempurna, kenapa dia kena bayar setengah harga semua barang? Dia bayar harga yang rosak ya. Itu kata Imam Syafi'i rahimahullah. Kemudian disebutkan di sini, wa mana'na an natrahu ad-daman anhu annahu lam ya'khuzuhu illa ala bay'in ya'khuzu minal mustari bihi aywadan fala naj'alul mabi' illa madmunan. Dan kami juga tidak membenarkan dibayar harga keseluruhannya, annahu lam ya'khuzuhu illa ala bay'in ya'khuzu minal mustari, yang mana diambilkan barang tadi itu daripada penjual, diambil oleh pembeli daripada penjual tadi itu dengan aywad, dengan bayaran yang tertentu. Fala naj'alil mabi' illa madmunan, dan tidak kami jadikan barang yang dibeli itu melainkan sebagai jaminan. Wala wajhul li'anna yakuna aminan fihi innama yakuna rajulu aminan fima lam yalik. Dalam masalah ni dia kata, kami tak jadikan pembeli ni sebagai pemegang amanah kepada barang tu. Dia nak tolak juga pendapat Imam Ibn Abi Laylah. Yang Imam Ibn Abi Laylah kata barang tu sebagai pemegang, pembeli sebagai pemegang amanah. Kata Imam Syafi'i tak boleh. Sebab apa? Pemegang amanah dia hanya pegang barang tu tanpa menambil manfaat daripada barang tu. Maksud dia barang tu bukan jadi milik dia sampai bila-bila. Dan dia hanya bertanggungjawab memegang barang tu, dan milik barang tu, manfaat barang tu adalah milik tuan dia. Berbeza dengan keadaan pembeli yang membeli barang tersebut, yang dia ambil dalam tempoh khiyar, yang mana dia akan ambil manfaat daripada barang tu sekiranya dia nak. Jadi dalam masalah ni dia bukan pemegang amanah. Kata dia nak tolak pendapat Imam Ibn Abi Laylah. Dia kata innama yakuna rajulun aminan fima lam yalik. Seorang pemegang amanah, dia memegang
sesuatu barang yang dia tidak akan mengambil manfaat daripada barang tu. Kan? Sama ada dia mengambil manfaat itu dengan kadar yang segera ataupun dengan kadar yang lambat. Jadi dalam masalah khiyar ni, dia bukan pemegang amanah, sebab dia akan mengambil manfaat daripada barang tu dalam tempoh yang tertentu. Maksudnya bila dia berkenan untuk beli, maka barang tu akan jadi milik dia. Dia akan ambil manfaat atas barang tu. Kan? Wa innama yumassikuhu limanfa'i rabbih. Hanya saja dia mengambil barang tadi tu, dia jaga, pemegang amanah ni, dia pegang, dia jaga barang tu untuk manfaat tuan punya barang. La limanfa'ati nafsi, bukan untuk manfaat dirinya. Kan? Wa sawa'un fi zalika kana ayyuk kana yakunu aminan fihi innama yakunu rajulun aminan fima lam yalik. Jadi sama ada pada masalah tu, dia kata kana yakunan aminan fihi, sama ada dia menjadi pemegang amanah padanya, innama yakunu rajulu aminan fima lam yalik wala yantafi'u bihi manfa'atul khiyal lil ba'i aw lil mustari. Dan hanya saja seorang laki-laki itu menjadi pemegang amanah pada barang yang dia tidak akan memiliki barang itu, wala yantafi'u bihi manfa'atil khiyar, maka tidak memberi apa-apa manfaat dengannya daripada manfaat khiyar, pilihan, lil ba'i' kepada pembeli, kepada penjual, au lil mustari, ataupun kepada pembeli, li'anna bai'a la yatimu fihi hatta halak. Dan sesungguhnya jual beli itu tidak berlaku, tidak sempurna dalam masalah ni, hatta halak, sehinggalah barang itu menjadi rosak. Jadi Allah Imam Syafi'i ini, kewajipan kepada pembeli hanya membayar barang bahagian yang rosak saja kerana di bawah tanggungjawab dia, bukan membayar dengan harga keseluruhan barang tersebut. Kan? Jadi Imam Abdul Dalal kata dia ni tak kena bayar sebab dia pemegang amanah. Kata Imam Abu Yusuf, kata Imam Abu Hanifah, dia kena bayar harga barang tu. Sebab rosak pada dia. Ini ada tiga pendapat berkaitan dengan masalah jual beli, yang mana dalam bentuk khiyar dan barang tu rosak pada tangan pembeli. Ini masalah. Kemudian al-bay' jibri, jual secara paksa, jual beli secara paksa. InsyaAllah kita akan sambung. Ini masalah-masalah yang terdapat dalam fiqh Imam Abu Hanifah lah. Jadi selesai tanggung ni, saya bukalah soalan kalau ada nak tanya. Ada salah. Kalau tidak salah, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan salat. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana warzuqna 'ilman min ladunka ya arhamar rahimin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.